Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Terima kasih saudara dan saudari pengasuh majlis yang amat berhormat Datuk Sri Sarani Sa bin Muhammad Menteri Besar Perak Darul Ridwan yang berhormat Datuk Muhammad Zaki bin Mahyudin Pegawai Kewangan Negeri Perak yang berbahagia orang kaya-kaya Panglima Kinta Seri Amal Bangsa Diraja Datuk Abdul Wahab bin Datuk Seri Azizul Hasan Orang besar Raja Kinta Yang berusaha Encik Zulkifli bin Abdullah Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif Perbanan Seriusaha Kerajaan Negeri Perak SSI Ketua-ketua Jabatan Negeri dan Seketuan Dan dia seterusnya hadirin yang saya hormati sekalian Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Sejahtera 2030 dan salam Malaysia Madani. Pertama sekali, izinkan saya ingin merakamkan penghargaan setinggi-tingginya kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Menteri Besar kerana dapat meluangkan masa pada hari ini untuk memastikan program Majlis Pelaksanaan Perasmian Dewan Kasiah dapat dilaksanakan dengan jayanya pada hari ini. Seterusnya hadirin sekalian, saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan ucapan terima kasih kepada yang bahagia Datuk Datuk tuan-tuan dan puan-puan yang dapat meluangkan masa untuk meraikan majlis kita pada petang ini. Setemunya majlis pada hari ini turut diserikan dengan pernyataan kumpulan syarikat Perbadanan Siusaha Kerajaan Negeri Perak SSI yang mempamerkan pelbagai projek dan aktiviti perniagaan oleh anak-anak syarikatnya termasuk Salatis Power Senyam Berhad, Civil Smart Senyam Berhad, Royal Perak Golf Club dan Ipoh Center Senyam Berhad dan turut serta ialah uh, Majlis Sukan uh, Negeri Perak MSNPK selaku rakan strategik SSI dalam sukan menembak yang menggunakan kemudahan kompleks menembak darurat ini. Seperti mana yang kita tahu Bangunan ini dahulunya adalah Kompleks sukan yang diserahkan kepada kerajaan negeri Oleh kerajaan seketuan Semasa sukan Sukma 2018 Kemudiannya SSI telah diberi tanggungjawab Untuk menyelaras, mengurus Dan juga untuk menyelenggara bangunan ini Dan ada sedikit tanggungan yang perlu ditanggung oleh SSI jadi apa yang diambil tindakan SSI, kita melihat sebagai cabaran ini dan ditukar kepada peluang untuk menjadikan uh, sesuatu yang lebih manfaat. Bukan sahaja untuk mengutip hasil tetapi sebenarnya yang uh, tujuan utamanya untuk menjadikan kawasan ini lebih menarik untuk rakyat uh, dan juga uh, penduduk di sekitar untuk menggunakan kawasan ini. Sebelum ini kawasan ini hanya digunakan oleh rakan-rakan uh, Tuan Mazlan yang menggunakan fasiliti yang ada bangunan ini tidak menarik orang lain kita pernah menyediakan satu ruangan kafe untuk menarik publik ke sini tapi nampaknya tidak berjaya saya berterima kasih kepada tuan Zulkifli yang telah mengutarakan idea ini untuk memastikan kawasan ini bukan sahaja boleh dimanitaj tetapi juga untuk menarik penduduk-penduduk uh, uh, kan, uh, di sini dan ia menjadikannya ia lebih berfungsi dan memberi kebaikan pada masyarakat setempat. Hadirin yang saya hormati sekalian sebagai agensi milik penuh kerajaan negeri SSI memikul amanah besar dalam menjayakan agenda pembangunan negeri bukan sahaja dari sudut fizikal dan ekonomi bahkan merangkumi dimensi sosial dan kesejahteraan rakyat secara menyeluruh. Oleh itu yang amat Datuk Seri kami uh, bertekad untuk terus komited untuk bersama-sama dengan kumpulan JLC yang lain untuk menyokong, menjunjung dan melaksanakan agenda Perak Sejahtera 2030. SSA yang telah diamanahkan untuk menerajui beberapa fungsi utama yang menjadi teras kepada hal tuju strategik iaitu dalam bidang pembangunan hartanah dengan memberi tumpuan khusus kepada pembinaan perumahan mampu milik, perumahan untuk penjawat awam serta projek-projek pembangunan bercampur dan komersial yang menyumbang kepada pembangunan bandar dan kawasan sekitarnya. Dan SSI turut terlibat secara langsung dan memainkan peranan yang penting dalam melaksanakan projek-projek pembangunan infrastruktur dan kemudahan awam bagi pihak kerajaan negeri terutamanya melibatkan inisiatif berimpak tinggi dan memberi manfaat secara langsung kepada pembangunan serta pertumbuhan ekonomi negeri Perak. Sehubungan itu Datuk Seri, hari ini saya bawa semua tim rakan-rakan daripada anak syarikat untuk membuat sedikit showcase sebagai menunjuk bahawa apa usaha-usaha yang telah dilaksanakan oleh anak-anak syarikat Di samping menjalankan tanggungjawab ini SSI juga merupakan antara agensi menyumbang kepada hasil negeri. Sebahagian dari pendapatan yang diperolehi melalui pelaksanaan projek-projek pembangunan hartanah ini akan dikembalikan kepada kerajaan negeri dalam bentuk dividen ataupun sumbangan tunai dan projek dan program-program tanggungjawab sosial korporat siasat negeri sekaligus memperkukuh kedudukan keuangan dan sosial kerajaan negeri. Ini membuktikan komitmen kami bukan sahaja dalam pembangunan fizikal tapi juga menyokong kelestarian dan pertumbuhan ekonomi negeri selaras dengan pelan Perak Sejahtera 2030. Selaku uh, pengurusi SSI, harapan saya agar SSI terus diberi ruang dan peluang yang lebih luas untuk membangunkan tanah-tanah milik kerajaan pada masa akan datang. Mesej ini juga disampaikan kepada Datuk PTG kalau dia ada kat sini. Tak ada duanya. Ini adalah selari dengan kepakaran dan fokus utama SSI dalam sektor pembangunan hartanah. Saya juga ingin menegaskan bahawa SSI tidak berhasrat untuk bersaing dengan mana-mana syarikat berkaitan kerajaan GFC yang sedia ada. Sebaliknya, kehadiran SSI bertujuan untuk mengisi ruang-ruang strategik dalam pembangunan negeri yang memerlukan sinergi dan penyerasan bersama. Hadirin yang saya hormati sekalian, uh, projek uh, penaktarafan Dewan Kasia yang dilaksanakan oleh Solatis Powers yang berhad ini iaitu merupakan anak syarikat milik uh, SSI merupakan satu inisiatif strategik yang bertujuan untuk meningkatkan fungsi dan aksesibiliti ruang, ruang, uh, ruang ini. Dalam usaha ini, SPSB telah bekerjasama dengan rakan strategiknya iaitu BNR, Butik Bridal dan sebagai bukti uh, sebagai bukti nyata uh, projek Dewan Kasia merupakan contoh cemerlang bagaimana SSI melaksanakan pelbagai peranan di luar kerangka pembangunan hartanah semata-mata. Saya percaya dengan sokongan semua pihak sama ada jabatan kerajaan, pemimpin syarikat maupun penduduk setempat, Dewan Kasia yang akan terus menjadi nadi komuniti, uh, komuniti medan interaksi sosial dan simbol perpaduan masyarakat kita. Semoga Dewan ini sentiasa diimarahkan dengan pelbagai program yang manfaat dan seterusnya menjadi pemangkin kepada pembangunan masyarakat yang harmoni, aktif dan juga sejahtera. Akhir kata, saya ingin merekamkan ucapan penghargaan dan tanya kepada semua pihak yang terlibat dalam usaha merealisasikan penaik tarafan Dewan KASIA ini daripada peringkat perancangan, reka bentuk, pelaksanaan kerja hinggalah ke hari ini perhasimian uh, Dewan ini dan komitmen dan kerjasama yang tunjukkan oleh semua pihak terlibat amatlah membanggakan. Syabas dan terima kasih. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis mengatakan ucapan banggaan dan terima kasih atas ucapan yang telah disampaikan oleh Yang Berhormat Datuk Ahmad Suhaidi bin Abdul Rahim sepeda tadi. Yang Berhormat Datuk Seri serta hadirin sekalian Seterusnya, sama-sama kita saksikan tayangan montaj sebenar perasmian Dewan Kasia Kompleks Menembak Dorizwan Cepo di layar skrin. Saksikan. está chegando muito para se Hadirin yang dihormati sekalian, kini tiba, -tiba saat yang dinanti-nantikan, yaitu ucapan perasmian Dewan Kasia. Untuk itu, majlis dengan segala hormat dan sukacitanya mempersilakan yang amat berhormat Datuk Seri Sarani bin Muhammad Menteri Besar Perak Dabriduan untuk menyampaikan ucapan sukacita majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Malaysia Madani dan salam Perak Sejahtera 2030. A'uzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa ahli baitihi wa sahbihi ajmain Saudara dan saudari pengacara majlis yang berhormat Datuk Ahmad Suhaidi bin Abdul Rahim Siusa Kerajaan Negeri Perak Darul Ridwan yang berhormat Datuk Muhammad Zaki bin Mahyudin Pegawai Kewangan Negeri Perak yang berbahagia orang kaya-kaya Panglima Kinta Seri Amar Bangsa Diraja Datuk Abdul Wahab bin Datuk Seri Azizul Hasan Orang Besar Jajahan Kinta Yang berusaha Encik Zulkifli bin Abdullah Memangku Ketua Pegawai Eksekutif SSI Yang berbahagia yang berusaha Ketua-Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan Rakan-rakan pengamal media, Dev di jemputan Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang saya kasihi sekalian Alhamdulillah Kita panjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu SWT Kerana pada petang ini Kita sama-sama dapat berkumpul Bagi menjayakan majlis perasmian Dewan Kasia Kompleks Menembak Darul Ridwan pada petang ini kata di Tuan Zulkifli tadi Dewan Orang Kawin maknanya kita ada beberapa Dewan Orang Kawin lah di Ipoh ni selain daripada Keshorina, selain daripada RPGC sekarang ada Dewan Kasih pilihlah mana-mana Dewan yang diperlukan yang baru nak kahwin ataupun yang nak kahwin lagi itu pula <tuh> <tuh> Yang berani, yang tak berani jangan <laughs> Sesungguhnya majlis ini Menggambarkan kesungguhan kerajaan negeri Dalam menguruskan aset secara lebih strategik Dengan memberi nafas baru Kepada fasiliti sedia ada Agar dapat memberikan nilai tambah Kepada komuniti serta menjadi ruang Kepada penganjuran pelbagai acara Maknanya bukan dewan kahwin sajalah Betul ya eh? Dewan pameran pun boleh Dewan ceramah motivasi pun Boleh Jadi yang sampai lah pun boleh tumpang pakai Ideal pun boleh tumpang pakai Bayar yang lah, jangan tak bayar lah Sumber pendapatan negeri ini Jangan main yang membanggakan kita Fungsi asal kompleks Menembak ini Tetap kita kekalkan dan diselenggara dengan baik ia kekal menjadi medan latihan atlet negeri membuktikan bahawa pembangunan yang dilaksanakan tidak sesekali melunturkan komitmen kita dalam memelihara warisan sedia ada untuk itu saya mengambil kesempatan ini bagi merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada SSI serta anak syarikatnya Solatis Power Seria Berhad di atas usaha melakukan penaik tarafan dan pengubahsuaian fasiliti ini penghargaan juga kepada pihak BNR Butik Ridal yang telah memberikan kerjasama sebagai rakan strategik untuk projek ini langkah ini membuktikan bahawa pengurusan aset negeri boleh dilaksanakan secara bijaksana supaya ia mampu mengangkat prestij dan juga daya saing. Ini kita lakukan dengan menghidupkan kembali fasiliti sedia ada, memperkasa fungsi asal tetapi pada masa yang sama berusaha menciptakan potensi ekonomi baru. Hasilnya sudah terbentang di hadapan kita Dewan Kasia kini muncul sebagai Dewan Serbaguna Moden lengkap dengan sistem pencahayaan dan perudaraan yang baik serta susun atur yang fleksibel untuk pelbagai jenis acara daripada majlis perkahwinan, seminar, bengkel, program-program rasmi sehinggalah ke acara-acara komuniti. Para hadirin sekalian, dalam landscape ekonomi moden industri MICE ataupun meetings, incentives, conferences and exhibitions muncul sebagai antara penyumbang utama kepada pertumbuhan pelancongan dan ekonomi bandar di seluruh dunia. Pada tahun 2023 sahaja industri ini telah mencatat nilai global mencecah 782.8 bilion USD. Kadar pertumbuhan industri ini juga amatlah menggalakkan. Dengan unjuran pertumbuhan tahunan sebanyak 9.2% di antara tahun 2025 hingga tahun 2030, ia dijangka mampu mencecah lebih 1.7 Trillion USD Menjelang 2030 Angka ini bukan hanya statistik Tetapi petunjuk jelas Terhadap peluang besar Yang boleh diteroka dan dimanfaatkan Oleh negeri Perak Jadi dia macam Datuk Aisyah sebut tadilah Dia sebagai tanda sokongan Kepada pelan Perak sejahtera 2030 Sebab itu kita ambil kira setakat 2030 Banyak duit ni tau 1.7 trillion USD bukan ringgit Malaysia Daripada keempat-empat segmen MICE yang saya sebutkan tadi meetings atau Mesyuarat menyumbang peratusan tertinggi diikuti oleh insentif korporat persidangan dan juga pameran yang semuanya menjana permintaan terhadap lokasi strategik penginapan berkualiti makanan tempatan dan pengalaman unik Hari ni Datuk OBJ bawa makanan daripada RPGC Jadi ada kelainan sikit lah Hari ni kita makan RPGC Banyak, murah dan sedap <tos> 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 Dalam konteks ini Dewan Kasia meskipun bersaiz sederhana dengan kapasiti sekitar 500 orang Namun ia memiliki potensi besar untuk mengisi keperluan pasaran acara yang semakin berkembang dalam sektor MICE. Hari ini, permintaan terhadap seminar profesional, bengkel insentif, forum komuniti dan majlis korporat berskala kecil hingga sederhana semakin meningkat. Lokasi seperti Ipoh menjadi pilihan kerana kos yang kompetitif, suasana yang selesa dan kemudahan pengangkutan yang baik. Berbanding dengan zaman-zaman silam, orang suka buat kenuhi kena'a, kenuhi kawin di rumah. Tapi sekarang orang sudah mengubah kaedah dan cara. Orang mencari ruang yang lebih selesa walaupun jauh daripada rumah. Tapi ruang seperti ini sekarang mendapat sambutan yang begitu baik. Terutama dalam musim-musim cuti sekolah. Maka penubuhan dan penaik tarafan kemudahan seperti Dewan Kasia ini melengkapkan lagi ekosistem secara berskala sederhana di negeri Perak dan secara tidak langsung ianya menyokong matlamat untuk menjadikan Malaysia sebagai destinasi mais utama di rantau ini. Walaupun data khusus bagi sumbangan sektor mais bagi tahun 2024 masih dikira belum ada lagi tamaknya masih dikira sektor pelancongan secara keseluruhan telah menyumbang sebanyak 275.8 bilion ringgit kepada ekonomi Malaysia pada tahun 2023 dengan sumbangan terus kepada KDNK sebanyak 15.1% ditambah dengan pertumbuhan pelancong MAIS dan juga pelancaran laluan penerbangan baru nilai sumbangan sektor ini dijangka terus meningkat pada tahun ini. Maka Bandaraya Ipoh sekarang memiliki kelebihan semula jadi dan strategi untuk memposisikan diri dalam pasaran yang sangat berpotensi ini. Kita punya warisan sejarah, keindahan alam, kemudahan pengangkutan, gaya hidup moden dan juga kos sara hidup yang lebih rendah berbanding dengan bandar-bandar besar yang lain. Bandar Raya Ipoh hari ini berkembang menjadi destinasi sebagai pelbagai seperti pusat pelaburan seperti di Silver Valley Technology Park SBTP di Kantan, institusi pendidikan tinggi, pusat perubatan swasta bertaraf antarabangsa, sekolah antarabangsa dan juga rangkaian pengangkutan seperti ETS dan juga KTMB. Dari sudut pelancongan, keunikan seperti tasik cermin di Gunung Rapat, warisan kapal korek TT5 di Tanjung Tualang, kelis kasar di Batu Gajah, serta aktiviti lasak seperti white water rafting di Sungai Kampar, Gopeng terus mewarnai landscape tarikan pelancongan di Perak khususnya di kawasan kereta Ipoh yang semakin menyelah sebagai destinasi pilihan pelawat domestik dan juga antarabangsa. Kewujudan fasiliti serbaguna seperti Dewan Kasia ini sudah tentu akan melengkapkan infrastruktur pelancongan acara atau dalam bahasa Inggeris disebut event tourism menjadi lokasi ideal bagi penganjuran pelbagai majlis, seminar, bengkel atau persidangan yang ingin memanfaatkan kelebihan lokasi strategik Ipoh sebagai pusat pertemuan dan juga pelancongan. Dalam konteks sukan pula Dewan KASIA kekal menjadi dadi kepada pembangunan atlet menembak negeri walaupun masih jauh jika dibandingkan dengan fasiliti di Amlah Bangi UAMS Kajang atau Lapang Sasar Bukit Jalil kita harus bermula dengan apa yang ada dan memperkasakannya secara bertahap saya ingat pembangunan ini kita mulakan sempena dengan SUKMA tahun 2019 2018 Datuk Seri Fuad SS masa itu saya EXCO masa itu kita mula membangun kawasan ini sebab mengambil cabaran untuk SUKMA Kerajaan negeri sentiasa menekankan pengurusan aset yang berhemah dengan memastikan setiap ruang dimanfaatkan sebaiknya tanpa membazir atau mengorbankan fungsi penting yang sedia ada. Pendekatan ini bukan sahaja menjimatkan kos bahkan turut meningkatkan nilai aset dalam tempoh jangka panjang. Justru pendekatan penggunaan aset secara serbaguna ini wajar diperluaskan bukan hanya di bandar-bandar utama malah hingga ke peringkat daerah agar manfaatnya dapat dinikmati secara lebih menyeluruh kepada setiap lapisan masyarakat setiap aset termasuk bangunan milik kerajaan dan JLC perlulah dinilai semula secara berkala agar kekal relevan berfungsi dan menyumbang secara aktif kepada kesejahteraan rakyat serta kemakmuran negeri. Kita tidak mahu melihat bangunan kerajaan dibiarkan kosong, terbiar atau digunakan secara minimum. Sebaliknya aset-aset ini perlu dimaksimumkan potensinya sama ada sebagai ruang sosial, penjana ekonomi atau pusat pentadbiran yang menyumbang kepada pembangunan negeri secara mampang. Dalam konteks sukan, misalnya, kita mengimpikan latihan berkualiti bersama jurulatih profesional, kemudahan lapang sasaran berteknologi tinggi serta fasiliti bertaraf dunia. Namun kita sedar bahawa segala impian ini perlu bermula dengan asas yang kukuh seperti mana yang sedang dibina dan diperkuat melalui penambahbaikan dewan KASIA pada hari ini. Para hadirin sekalian. Sebelum mengakhiri ucapan ini, saya sekali lagi merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan tahniah khususnya kepada SSI dan juga SPSB yang diterajui oleh Yang Berhormat Dato' Ahmad Suaidi bin Abdul Rahim Setiausaha Kerajaan Negeri Perak selaku pengusinya Di atas kepimpinan cemerlang mentransformasikan kompleks ini kepada dewan serbaguna yang serba lengkap jadi bukalah Bukalah tim Tuan Madlan MSN saja yang akan guna Lagi tim lain pun boleh menggunakan yang sama Sekalung penghargaan juga saya tujukan kepada semua pihak Yang menyumbang komitmen dan kepakaran Bagi menjayakan projek ini Selain memenuhi keperluan atlet sukan menembak Dewan Kasir juga mampu menjadi nadi sosio ekonomi masyarakat setempat. Kita doakan semoga Dewan Kasihan ini akan terus memberi manfaat kepada rakyat, memperkukuh ekonomi setempat, menjadi tempat lahirnya juara baru dan menjadi mercu tanda kebanggaan Bandar Raya Ipoh insya-Allah. Akhir kata saya dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim sukacitanya merasmikan Dewan Kasia Kompleks Menembak Darul Ridwan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Majlis mengucapkan terima kasih dan mohonnya amat berhormat